Assalamualaikum salam Malaysia Madani Berita Wilayah dimulakan dengan rangkuman berita utama Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan menerima mengadap naib presiden China Han Zheng di Istana Negara. Baginda menyantuni serta meluangkan masa hampir 45 minit bersama-sama Han yang tiba bersama delegasi pada 12.45 tengah hari. Turut hadir Menteri Luar, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, Timbalan Menteri Pelaburan, Peragangan dan Perindustrian Liu Chin Tong dan Duta Besar China ke Malaysia Ouyang Yang Yu Jing. Han kini dalam lawatan rasmi sehingga 11 November sempena ulang tahun ke-10 perkongsian strategik komprehensif Malaysia-China tahun ini. Yang di-Pertuan Agong pagi tadi berkenan merasmikan projek perumahan di bawah program Satu Anggota Satu Rumah Sasar di Kem Wardibem dan Kem Genting Kelang Setapak Kuala Lumpur. Al Sultan Abdullah turut berkenan melawat tapak galeri dan menurunkan tanda tangan di atas plak pada majlis perasmian. Projek pembinaan perumahan sasar ATM Wardibem dan Setapak ini merupakan inisiatif Kementerian Pertahanan bagi memberi peluang kepada anggota, veteran ATM dan warga kerja awam di Kementerian Pertahanan untuk memiliki kediaman yang selesa di Ibu Negara. Menteri Pertahanan, Datuk Seri Muhammad Hassan memaklumkan projek perumahan ini merupakan inisiatif Kementerian memberi peluang kepada kumpulan sasar memiliki kediaman selesa serta mampu membentuk satu ekosistem kekeluargaan yang berupaya menawarkan kehidupan Kita bermutu dan bermaruah. Pembahagian kota kepada tentera darat, kepada tentera udara dan juga kepada tentera laut sememangnya tentu darat akan banyak kotalah kerana mereka bilangan jumlah anggota dia besar ya jadi ini kita lakukan dan kita berharap ini akan dapat menjadi sebagai suatu wadah kepada anggota untuk kita membalas jasa anggota kita yang berkorban dan bertugas tahap kecekapan pegawai kerajaan di seluruh negara perlu dipertingkat kepulauan itu kata Perdana Menteri bagi mempercepat kelulusan sebarang pelaksanaan projek atau dasar pada masa akan datang. Beliau mengakui walaupun kecekapan Betul pelaksanaan projek unging, dalam negara dilihat berada pada tahap tetapi, baik namun tahap kecepatan biasa, kelulusan projek belum memuaskan. masya sekiranya kita lewat meluluskan. Dan ada pandangan yang saya sembunyihah bukan saya peringkat Kuala Lumpur tapi seluruh negara yang disebut ease of doing business kepantasan atau kecepatan meluluskan setelah mengambil kira semua peraturan yang diteliti, dicerakin sebelum keputusan dibuat. Perdana Menteri terus mengingatkan semua pihak, terutama pihak berkuasa tempatan agar tidak melengahkan mana-mana projek pembangunan yang telah diputuskan dan diluluskan sebelum ini mesyuarat jawatan kuasa pusat setempat khas bersama Dewan Bandaraya Kuala Lumpur yang dipengerusikan beliau pagi tadi telah memutuskan laporan berkaitan status pelaksanaan projek pembangunan di ibu kota dibentangkan dalam tempoh dua minggu. Ia bagi mengelak penangguhan projek sehingga berkemungkinan memberi kesan dan kesukaran kepada pelbagai pihak terutama melibatkan projek rakyat. Tempoh kelulusan bagi enam jenis lesen kini dipendekkan daripada tujuh hari kepada 24 jam sahaja melalui sistem air lesen yang diperkenal Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT. Enam lesen berkenaan, masing-masing lesen kutipan komersial, perindustrian, keinstitusian, lesen kutipan isi rumah, lesen pembersihan awam, lesen kutipan pembinaan, lesen pengangkutan jauh dan lesen pelupusan operasi fasiliti. Menteri Ngako Meng memaklumkan sistem air lesen yang dibangunkan Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal Negara bersama Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pemeriksaan Awam SW Corp itu akan dapat meningkatkan tahap produktiviti sehingga 90% berbanding sebelum ini. Perkara ini dimaklumkan menerusi teks ucapan yang dibacakan Ketua Setiausaha KPKT, Datuk Muhammad Nur Azman Taib. Pembayaran fee lesen melalui sistem e-lesen itu dapat dibuat secara serta-merta pada bila-bila masa dan di mana jua pemohon lesen berada. Berbanding kaedah terdahulu iaitu bayaran secara manual di kaunter JSPN. Laporan bekalan gula habis seperti yang berlaku semalam adalah disebabkan masalah logistik bukannya kerana ketiadaan bekalan kata pengarah KPDN Pulau Pinang S Jagan. Situasi itu hanya melibatkan kawasan di Bukit Mertajam. Justru orang ramai dinasihat supaya tidak membuat pembelian panik kerana bekalan gula di Pulau Pinang sentiasa mencukupi. Sementara itu, bermula 1 Januari hingga semalam, sebanyak 44674 premis telah diperiksa di seluruh negeri dan 744 diambil tindakan atas pelbagai kesalahan membabitkan sitaan berjumlah 3.12 juta ringgit dan compound mencecah 679000 ringgit. Tiada aduan kenaikan harga ayam di Melaka selepas pelaksanaan pengapungan harga ayam berkuat kuasa awal bulan ini. Menurut Timbalan Pengarah KPDN Melaka, Rohaimi Muhammad Zawawi, pemantauan mendapati harga ditawarkan tidak melebihi RM9.40 sekilogram. Pihaknya juga tidak menerima aduan mengenai caj yang tidak munasabah. Uh, ini bila kita semak Uh, bekalan mencukupi bekalan banyak dan harga yang daripada ladang tu pun murah yang dia wakalah. Uh, harga di pasar raya dan juga di pasar basah ni di pasar raya ni supermarket ni jauh lebih lebih rendah lah. Uh, sebab uh, di pasar raya ni banyak item atau SKU yang ditawarkan berbanding di pasar hanya menjual kalau ayam dia jual ayam sajalah. Uh, jadi dia boleh menawarkan dengan harga yang lebih rendah lah. 61,839 pegawai dan anggota pelbagai agensi kerajaan dengan sokongan pelbagai aset berada dalam keadaan siap siaga sepenuhnya bagi menghadapi monsun timur laut. Menteri di Jabatan Perdana Halewal Sabah, Sarawak dan tugas-tugas khas Datuk Armizan Muhammad Ali menerusi kenyataan menyebut Agensi Bencana Negara NADMA selaku Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Pusat bertanggungjawab memastikan semua cabang agensi merangka persiapan untuk memastikan kesiapsiagaan di semua peringkat. Semua pusat kawalan operasi bencana daerah juga diarah diaktifkan bagi tujuan pemantauan dan koordinasi pengurusan bencana. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah juga diminta untuk melaksanakan persediaan sewajarnya lebih awal bagi memastikan penyampaian bantuan sewaktu bencana lancar. Pusat Kawalan Bencana Negara Narma telah mula beroperasi selama 24 jam setiap hari dan akan menyediakan notis serta-merta kepada syarikat telekomunikasi bagi tujuan sebaran sistem pesanan ringkas dan flash broadcast secara bersasar kepada penduduk di kawasan berisiko banjir setelah menerima amaran banjir daripada Jabatan Pengairan dan Saliran JPS. Orang ramai yang mengunjungi mana-mana pusat rekreasi atau pelancongan di Kedah dinasihat untuk berhati-hati dan sentiasa peka dengan keadaan cuaca bagi mengelakkan sebarang insiden tidak diingini terutama pada musim hujan. Timbalan pengarah APM Kedah, Meja Pertahanan Awam Muhammad Muaz Muhammad Yusof berkata pengunjung di sesuatu kawasan khususnya melibatkan sungai dan air terjun juga perlu berwaspada dengan perubahan aliran air yang mungkin menandakan bencana kepala air. Beliau berkata walaupun pihaknya telah mengenal pasti 39 kawasan panas di negeri ini yang berisiko berlakunya fenomena kepala air risiko sama boleh berlaku di kawasan lain sekiranya hujan lebat. Untuk laporan cuaca semasa langsung ke Mel Malaysia bersama pegawai Resimen Pilus. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani, kembali bersama Mat Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Laporan dimulakan dengan tinjauan paparan satelit terkini. Dapat diperhatikan di sekitar semenanjung kelompok awan aktif kini sedang tertumpu di kebanyakan kawasan di sekitar semenanjung kecuali di negeri Kelantan dan juga Terengganu. Manakala di Malaysia Timur, kelompok awan aktif pada ketika ini tertumpu di sekitar kawasan di kebanyakan kawasan di Sabah. Untuk laporan terperinci, kita beralih pula kepada tinjauan gema radar semasa. Dapat diperhatikan pada ketika ini di sekitar Semenanjung Malaysia, kelompok awan hujan kini dapat diperhatikan sedang berlaku di kebanyakan kawasan di sekitar Semenanjung Malaysia kecuali di utara negeri Kelantan dan juga utara negeri Terengganu. Dengan keadaan cuaca hujan berseteribu peti yang sedang berlaku di sekitar negeri Perak, Kedah, pedalaman negeri Kelantan, pedalaman Pahang dan juga utara negeri Selangor kami jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Manakala di lain-lain kawasan di sekitar Semenanjung, keadaan cuaca hujan ini kami jangkakan akan ber ansur ada pada awal malam seterusnya pula di Sarawak keadaan berbeza pada ketika ini dengan keadaan cuaca cerah dan tiada hujan di kebanyakan kawasan namun keadaan cuaca hujan masih lagi dicerap terutama di sekitar di bahagian Sri Aman Sibu dan juga di bahagian Kapit di Sarawak. Manakala di Sabah pula keadaan cuaca hujan pada ketika ini ditumpu di sekitar bahagian Pedalaman, Pantai Barat Kudat dan juga bahagian Sandakan dengan keadaan cuaca hujan terutama yang sedang berlaku di sekitar bahagian Pedalaman, Pantai Barat dan Kudat dijangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Seterusnya pula berdasarkan model ramalan cuaca pada sebelah malam nanti keadaan cuaca hujan berserta ribut putih di sekitar Semenanjung dijangkakan akan lebih tertumpu di sekitar pedalaman negeri Kelantan dan Terengganu, bahagian tengah negeri Pahang, di sekitar utara negeri Selangor dan juga di sekitar utara Semenanjung Malaysia. Manakala di Malaysia Timur pada sebelah malam nanti keadaan cuaca hujan dijangka akan lebih tertumpu di sepanjang kawasan perairan Sarawak termasuk juga di beberapa bahagian di sekitar bahagian tengah, bahagian dan juga utara Sabah. Oleh itu, orang awam dinasihatkan supaya sentiasa berhati-hati dengan keadaan cuaca semasa. Dengan keadaan cuaca hujan berserta ribu peti berpotensi menyebabkan kejadian banjir kilat serta menyebabkan kerosakan kepada struktur yang tidak kukuh. Untuk mendapatkan laporan cuaca terperinci, boleh ikuti kami di Facebook, Instagram, X serta YouTube rasmi Med Malaysia. Sekian daripada saya, Ruzamin Pilus. Assalamualaikum. Sabah melancarkan super app kewangan pertama Yono bagi menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi negeri. Laporan penuh negeri di bawah bayu langsung sama Rita Aloysius Malik di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Baik Sahih, Sabah hari ini melancarkan Super App Keuangan Yono yang direka khas untuk menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi ekonomi negeri. Pelancaran Super App Yono dengan akronimnya You Only Need One disempurnakan Menteri Keuangan Negeri, Datuk Seri Panglima Masih Manjun. Berucap melancarkan Super App ini, Dato' Masidi berkata Super App ini bukan sekadar alat teknologi tetapi simbol dedikasi kerajaan negeri untuk meningkatkan tadbir urus, memudahkan transaksi dan menyumbang kepada kemakmuran masyarakat seterusnya memacu pembangunan. Tambahnya, Super App ini berfungsi sebagai saluran antara kerajaan dan rakyat, menyediakan satu titik sentuh untuk pelbagai perkhidmatan, mengurangkan kerumitan dan memupuk pentadbiran yang saling berkaitan. Justru semua jabatan dan agensi dalam kerajaan Sabah digesa untuk mengintegrasikan penyelesaian inovatif ini ke dalam operasi mereka. Yono dibangunkan badan berkanun di bawah seliaan Kementerian Kewangan Negeri, iaitu Perbadanan Pinjaman Sabah. Terdahulu dalam ucapannya, Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Pinjaman Sabah George Tai Tim Tulas berkata, Yono merupakan bukti komitmen pihaknya untuk membawa kemakmuran kepada rakyat dan negeri ini. Warga pendidik di negeri ini diseru menjalankan tugas dan tanggungjawab dengan penuh amanah dan integriti. Ini penting bagi memacu kecemerlangan bidang pendidikan. Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Sabah merangkap esko pendidikan dan hal ehwal agama Islam Sabah, Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, kecemerlangan bukan hanya diukur dengan tercapainya sasaran kerja tetapi juga dinilai melalui integriti perkhidmatan. Jelasnya, kecemerlangan juga adalah cerminan diri warga pendidik sebagai penjawat awam yang berhikmat untuk rakyat dan negara. Usaha yang baik ini sebagai salah satu pengiktirafan kerajaan kepada uh, sekolah kepada guru kepada murid dan uh, kepada pencapaian pendidikan uh, dalam kokurikulum dan uh, beberapa hal yang terlibat. Jadi saya bagi pihak kerajaan negeri mengucapkan syabas dan tahniah kerana uh, memang sesungguhnya Sabah uh, antara uh, negeri yang terkehadapan dalam pencapaian-pencapaian uh, kurikulum seumpama ini. Datuk Arifin berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis apresiasi hal ehwal murid HEM peringkat Jabatan Pendidikan Negeri Sabah 2022-2023 di Putatan. Majlis ini adalah manifestasi penghargaan dan pengiktirafan kepada murid dan guru yang cemerlang dalam pengurusan HEM tahun 2022. Beliau berharap penghargaan ini dapat menyuntik semangat seluruh warga pendidik supaya terus membudayakan kecemerlangan. Skim harga maksimum musim perayaan SHMMP di Pevali 2023 dilancarkan hari ini berkuat kuasa sehingga 15 November ini. Lapan jenis barangan tersenarai antaranya daging kambing biri-biri bertulang import, kacang dal Australia, kelapa biji dan kelapa parut. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Joji Abbas berkata, skim ini bertujuan menstabilkan harga barangan sepanjang musim perayaan di Pavali dan memastikan keberadaan bekalan di pasaran. 8 item tersebut kita telah letakkan harga siling di peringkat borong dan juga di peringkat runcit. Jadi kami amat berharaplah para peruncit, kedai-kedai untuk memastikan, untuk mematuhi harga siling yang telah ditetapkan ini sementara skim harga maksimum musim perayaan di Pavali. Sempena pelancaran skim ini, Joji menasihatkan para peniaga untuk mematuhi peraturan sepanjang penguatkuasaan SHMMP di Pevali. Menurutnya, lebih 200 penguatkuasa KPDN di seluruh negeri ini akan menjalankan pemeriksaan dan pemantauan khususnya di lokasi tumpuan orang ramai. It's it's good. Yeah, it helps. Uh, it, it helps us when we go shopping. Yeah, for household item. especially when we have to cook every day. So it's good that they they have they have uh, lower down the prices. Baguslah untuk pengguna macam kami ini berpatutan sikitlah dari harga sebelum sebelum kan. Jadi uh, kalau musim perayaan ini lagi barang keperluan pun banyak kita mau beli, so ada jimat sikitlah. Ini amat baiklah. Ya satu uh, cara kerajaan untuk mawa harga uh, banyak kebaikan untuk rakyat lah, especially kalau macam kami ini cuma pendapatan rendah, ngam lah dia buat begitu. Kasih kurang sikit harga. Dia kena kawal lah. Seramai 229 penerima darjah kebesaran, bintang dan pingat negeri Sabah sempena hari kelahiran rasmi ke-70 yang di Pertuan Negeri Tun Dr. Johar Datu Mahirudin dalam istiadat pengurniaan sesi kelima di Istana Seri Kinabalu hari ini. Mendahului senarai penerima Panglima Gemilang Darjah Kinabalu PGDK, penolong Ketua Pengarah Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Zon Sabah, Datuk Muhammad Nasir Deraman turut menerima PJDK Setiausaha Agung APKO Datuk Nelson Wences Anggang, Timbalan Pengurusi Kumpulan Angkatan Hebat Datuk Stephen Jacob Jimbangan, termasuk Ketua Pengarang Utusan Borneo Datuk Lee Chong Angkui. Seramai 20 penerima Ahli Setia Darjah Kinabalu ASDK, 53 penerima Ahli Darjah Kinabalu ADK, 60 penerima Bintang Setia Kinabalu BSK, 98 penerima Bintang Kinabalu BK, serta 10 penerima Pingat Perkhidmatan terpuji PPT. Golongan belia perlu bangkit membina platform terbaik dalam melibatkan diri dalam aktiviti kesukarelawanan. Ini secara tidak langsung dapat menyemai sikap bertanggungjawab, prihatin dan semangat patriotisme. Wakil Belia Dewan Undangan Negeri Dun Merotai, Semi Liu Sem berkata, beliau akan terus menyuarakan permintaan belia dan mengajak lebih ramai belia menyertai badan bukan kerajaan NGO. Saya punya fokus kepada tahun ini kepada belia adalah saya akan terus menyuarakan untuk belia dengan sebaik mungkin dari permintaan dorang. Saya akan tarik mereka untuk masuk ke NGO ini untuk terus bagi dorang ada responsibiliti untuk jaga orang sekeliling mereka. Lah. Sempena program turun padang ini, SEMI turut menyampaikan bantuan bakul makanan kepada 181 keluarga kurang berkemampuan di Tawau. Baik, sekian paparan dari Sabah untuk petang ini. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Sahih. Baik Rita, terima kasih. Semuanya di Shopee. Shopping semasa belas, jualan hebat kembali lagi. Jom beli semua, hey. dengan harga rendah. Shopping semasa belas, jualan hebat, beli sekarang. Bila dah berusia badan cepat letih. Jalan sikit pun dah mengantuk. Aktiviti banyak terbatas. Apatah lagi pergi ke masjid. Sejak saya minum Platinum Drink, saya rasa lebih bertenaga. Alhamdulillah, sekarang tak ada masalah dah. Aktiviti harian saya pun lebih lancar. Sehari sekali dah cukup. Ibadah saya pun lebih sempurna. Platinum Drink diperkaya pelbagai jenis buah dan herba semula jadi yang memberi tenaga tambahan berpanjangan. Pastikan di Asia baru beli. Antara tumpuan bumi kenyalang Sarawak Bahasrat menjadi destinasi utama pelancong United Kingdom dan polis kontijen Sarawak bersiap siaga hadapi monsun timur laut. Itu antara tumpuan semasa bumi kenyalang. Laporannya terus saja langsung sama Buma Win. Silakan Buma. Baik, terima kasih Sahih. Kita ke perkembangan ini terlebih dahulu. Sarawak berhasrat menjadi destinasi utama dalam industri ekopelancongan khususnya bagi pelancong dari United Kingdom, UK. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memberitahu pasaran UK telah memainkan peranan penting dalam kebangkitan semula Sarawak. Jelasnya Sarawak telah menerima kedatangan 18,833 pelawat dari UK daripada Januari hingga September. Ini menunjukkan kadar pertumbuhan sebanyak 216.74% dalam segmen ini sangat membanggakan berbanding tempoh yang sama pada tahun 2022 apabila Sarawak hanya menerima 5,944 pelawat UK. Tambahnya berdasarkan tren semasa, Sarawak dijangka menerima 25,110 kemasukan pelawat UK pada tahun ini. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan media baru-baru ini. Dalam usaha meningkatkan penukaran daripada pasaran UK, Lembaga Pelancongan Sarawak STB telah melancarkan kempen UK bersama National Geographic Traveller UK dan TripAdvisor yang akan dijalankan sehingga April 2024 di World Travel Market di London pada 7 November. Sementara itu, STB turut menandatangani memorandum persefahaman persahaman MOU dengan Malaysia Airlines Berhad MAB bagi kempen pemasaran bersama untuk tahun 2024. Polis Kontingen Sarawak sudah bersiap siaga menghadapi peralihan monsun timur laut yang dijangka bermula 11 November ini hingga Mac tahun hadapan. Bercakap kepada media di Kuching hari ini, Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri memberitahu seramai 1,262 orang pegawai dan anggota polis kontijen Sarawak sudah bersiap siaga dengan pelbagai aset yang boleh digerakkan pada bila-bila masa. Jelasnya, ia melibatkan sebanyak 1,069 aset polis di Raja Malaysia PDRM yang terdiri daripada 317 aset darat termasuk ambulans, kenderaan pacuan empat roda, van, kereta, lori dan bas. Manakala 647 tujuh aset laut seperti bot, enjin bot dan jet ski serta aset udara seperti drone dan pesawat pasukan gerakan udara pengkalan Sarawak selain aset-aset sokongan lain. Terdahulu, Datuk Muhammad Azman telah menyempurnakan majlis perasmian Astaka dan Dewan Terbuka IPK Sarawak di Kuching. Turut hadir ialah Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak DCP Datuk Manca Baik, sementara itu, Datuk Muhammad Azman berkata keadaan jenayah di Sarawak masih berada di tahap rendah dan terkawal dengan sedikit kadar penurunan jumlah kes jenayah dilaporkan sepanjang bulan Januari hingga Oktober tahun 2023 berbanding tempoh yang sama tahun lepas. Setakat Oktober 2023, sebanyak 3281 kes jenayah telah dilaporkan berbanding dengan 3312 kes direkodkan sepanjang Januari hingga Oktober 2022. Jelasnya dalam tempoh tersebut 13 daerah telah mencatatkan penurunan kes lapor sebanyak 1 hingga 50% berbanding tahun lepas. Antaranya daerah-daerah seperti Kota Samarahan, Kuching, Bintulu, Padawan, Limbang dan juga daerah Song yang hanya mencatat 8 kes jenayah setakat ini. Manakala 15 daerah seperti di Sibu, Meradong, Bau, Mukah dan Betong telah menyaksikan peningkatan kes sebanyak 1 hingga 114 peratus dengan Sibu mencatat kes terbanyak iaitu 415 kes berbanding 392 kes dalam tempoh yang sama tahun lalu. Selain itu, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Sarawak juga telah merekodkan peningkatan kes jenayah komersial seperti penipuan, pecah amanah jenayah siber, pemalsuan, pinjaman wang tanpa lesen dan sebagainya. Setakat Oktober 2023, sebanyak 2,575 kes telah dicatatkan iaitu peningkatan sebanyak 468 kes berbanding 2,107 kes tahun 2022. Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri berkata demikian dalam satu sidang media di Ibu Pejabat Kontijen Polis Sarawak di Kuching. Pada sidang media yang sama, Dato' Muhammad Azman Ahmad Sapri memberitahu 13 orang individu telah ditahan reman oleh pihak polis kerana terlibat dalam satu kes pergaduhan yang berlaku di Batu Kawah Kucing pada 30 Oktober lalu sehingga menyebabkan kematian seorang mangsa lelaki berumur 51 tahun. Laporan berhubung kes tersebut telah diterima pada pagi 31 Oktober lalu dan setakat ini polis telah berjaya menahan 13 orang suspek warga tempatan. Menurut siasatan awal, kes itu berlaku di hadapan sebuah hotel di Batu Kawah melibatkan seorang mangsa, pekerja hotel tersebut dengan sekumpulan orang awam. Mangsa dipercayai dipukul sebelum disahkan meninggal dunia ketika mendapatkan rawatan di Hospital Umum Sarawak. Justeru, pihak polis telah membuka kertas siasatan terhadap kes pergaduhan tersebut di bawah seksyen 326 Kanun Keseksaan dan setelah mangsa meninggal dunia, kes telah diklasifikasi semula di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Dan untuk itu sekarang ini kita telah membuat seramai 30, 13 tangkapan untuk siasatan dan kesemua orang ini masih lagi dalam reman. selepas itu kita bercadang untuk uh, merujukkan kata siasatan pada Pejabat Timbalan Pendawa Raja untuk arahan selanjutnya. 10 daripada 13 orang suspek yang ditahan reman adalah remaja. Sejumlah 8 barang telah disenaraikan di bawah skim harga maksimum musim perayaan SHMMP sempena di di Sarawak. Ketua Pegawai Penguat Kuasa Negeri KPDN Sarawak, Peter J. Berinus Agang memberitahu barangan tersebut adalah daging kambing biri-biri bertulang import, tomato, cili merah, kelapa biji, kelapa parut, bawang merah kecil India, bawang merah besar import dan kacang dal Australia. Bagi HMPP pada tahun ini, KPDN Sarawak telah menggerakkan seramai 189 pegawai penguasa dan 99 pegawai pemantau harga untuk memantau harga dan pematuhan oleh peniaga semasa SHMPP di Pembali ini berkuat kuasa. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas lawatan pemantauan harga di sebuah pasaraya di Samariang. Tambahnya, bekalan bagi kesemua bahan terlibat juga mencukupi sepanjang tujuh hari kempen berkuat kuasa. Bersedara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Baik kita kembali bersama Sahi di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Sahi, silakan. Baik, Bumar, terima kasih. Semuanya di Shopee. Shopee Selabas, kembali lagi. semua. Dengan harga Shopee Jualan Hebat. Beli sekarang. keunikan adat perpatih. Orang ramai boleh menyaksikan secara lebih dekat pada 17 hingga 19 November ini. Dan charge pembelian tiket secara dalam talian bagi perkhidmatan bas ekspres Seremban, Kuala Lumpur di Mansur. Perinciannya bersama Azlina Kamarudin di Seremban. Silakan. Orang ramai dijemput hadir menyaksikan istiadat ulangan penghulu luak tanah mengandung menghadap dan menjunjung duli yang dipertuan besar Negeri Sembilan Tuanku Muris Ibni Almarhum Tuanku Munawir pada 17 November hingga 19 November di Istana Besar Seri Menanti. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun berkata istiadat setiap tiga tahun sekali itu memberi peluang kepada orang ramai melihat secara lebih dekat keunikan adat perpatih. Dan saya berharap bahawa ini tidak dilepaskan khususnya kepada anak-anak muda belia untuk sama-sama melihat bagaimana kita mempertahankan adat istiadat masyarakat yang boleh dilihat secara terus dan inilah merupakan satu kazanah yang besar bagi kita sebenarnya. Istiadat ulangan penghulu menghadap merupakan kesinambungan adat bermasyarakat di Negeri Sembilan serta institusi beraja di negeri ini yang mencerminkan keluhuran taat setia rakyat kepada raja dan daulatnya sebagai payung pemerintah. Caj RM1 bagi pembelian tiket secara dalam talian untuk perkhidmatan bas ekspres Remban Kuala Lumpur telah dimansuhkan bermula 2 November. Menurut Esko Pembangunan Kerajaan Tempatan, Perumahan dan Pengangkutan, J. Arul Kumar, langkah itu diambil susulan aduan pengguna perkhidmatan itu. Maka kita telah berbincang dengan APAT dan APAD telah pun meminta kepada operator untuk laluan ke, seremban ke KL, servis charge uh, servis online charge RM1 itu dikecualikan tidak dikenakan dan juga charge facility 70 sen itu ditangguhkan sehingga facility ini ada apabila facility ini ada dan kita charge kepada penumpang itu mungkin kita boleh diterima tetapi belum ada fasiliti dan kita charge fasiliti itu dikenakan itu sesuatu yang tidak adil kepada penumpang. Maka charge tersebut telah pun dikembalikan kepada rm 8 ringgit untuk Seremban ke KL. Bagi pengguna perkhidmatan berkenaan, keputusan itu dapat mengurangkan kos perbelanjaan mereka yang menggunakan perkhidmatan bas ekspres Seremban Kuala Lumpur setiap hari untuk berulang-alik ke tempat kerja mungkin uh, lebih ramai lagi pengguna akan uh, akan uh, apa tu uh, gunakan uh, online uh, beli tiket secara online lah dia akan meningkatkan uh, jualan online kalau orang kata uh, sebelumnya ada cas tambahan uh, untuk TBS kan kalau sekarang ni dah tak ada, aa, uh, lagi baguslah untuk orang dia tarik orang lagi ramai untuk ke TBS naik uh, naik tu kan. Uh, so, so lah bagi saya uh, okeylah, tak ada cas tambahan tu lagi. Majlis Bandar Raya Seremban turut melantik syarikat untuk kerja menaik taraf Terminal 1 Seremban dengan penyediaan beberapa kemudahan. Karnival di Pavali Negeri Sembilan 2023 yang dianjurkan buat julung kali di lokasi baharu iaitu di Taman AST Seremban mendapat sambutan menggalakkan daripada pengunjung pelbagai kaum. 150 gerai jualan dibuka selama 10 hari penganjuran karnival membabitkan peniaga tempatan. Objektif kita hanya satu saja iaitu kita menyediakan satu platform, menyediakan satu tempat untuk peniaga-peniaga dapat menjual, dapat berniaga dan dapat mendapatkan sedikit sumber pendapatan tambahan 10 hari sebelum sambutan Tipa Wali. Peniaga turut ditawarkan dengan kos sewaan gerai berpatutan iaitu hanya RM800 buat pengunjung, mereka disajikan persembahan kesenian dan kebudayaan yang menjadi salah satu daya tarikan di karnival itu. Sambutan dekat sini ni memang ramai, ramai sebab parking banyak, lepas tu tempat ni besar, lagi pun ramai orang boleh datang, tempat luas penjaga-penjaga kecil dapat sambutan yang meriah kali ini dengan semua orang di tempat parking yang selesa untuk semua kaum-kaum yang datang sini, warga budak-budak, berbagai kedai. Lebih ramai yang datang. Memang selesa kan dekat sini. Sebab parking pun memang luas. So dia orang datang parking dekat sini lepas tu orang nak singgah satu-satu kedai itu pun memang banyak kedailah kan dekat sini kan. Memang dia punya pilihan pun banyak. Sekian paparan dari Negeri Sembilan. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Terima kasih. Sebuah premis di kawasan perindustrian nilai Negeri Sembilan dikesan telah menggunakan logo halal pada produk madu tanpa kebenaran. Pengarah KPDN Negeri Sembilan, Muhammad Zahir Mazlan dalam kenyataan memaklumkan pemeriksaan awal mendapati premis tersebut memiliki sijil pengesahan halal Malaysia bagi produk jus limau. Bagaimanapun, hasil pemeriksaan lanjut mendapati premis berkenaan telah menggunakan logo halal pada produk madu yang dikeluarkan tanpa kebenaran pihak berkuasa. Tindakan diambil mengikut Peraturan 8 Perintah Perihal Dagangan dalam kurungan Perakuan dan Penandaan Halal 2011, Akta Perihal Dagangan 2011 kerana melanggar Peraturan 4 Kurungan 1 Kurungan A Perintah Perihal Dagangan dalam kurungan Perakuan dan Penandaan Halal 2011. Dalam operasi bersepadu sama, Kementerian Kesihatan turut mengeluarkan kompaun bagi kesalahan tidak menyedia dan mengadakan program jaminan keselamatan makanan di bawah Peraturan Peraturan Kebersihan Makanan 2009 dan kesalahan gagal menyediakan rekod latihan pengendali makanan selain turut diarahkan tutup di bawah Seksyen 11 Akta Makanan 1983. Manakala Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan juga mengesyorkan sijil pengesahan halal Malaysia yang dimiliki premis berkenaan untuk digantung dan ditarik. 1.7 juta ringgit nilai rampasan direkodkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup KPDN Melaka sejak Januari hingga 7 November lalu. Menurut timbalan pengarah KPDN Melaka, Rohaimi Muhammad Zawawi, turut direkodkan RM55,200 nilai kompaun. Selain 1,043 aduan dengan jumlah keseluruhan premis diperiksa RM25,756. Aduan untuk akta kawalan harga ni yang kalau tengok sini 176 ni lebih kepada tiada tanda harga menjual harga melebihi harga yang ditetapkan dan mungkin ada harga yang mengelirukan lah. Kalau akta kawalan bekalan ni lebih kepada uh, optiris lah, kes-kes serahan uh, diesel lah, diesel di, di Melaka ni. Beliau menyatakan demikian selepas pelancaran skim harga maksimum musim perayaan di 2023 di Bandar Hilir. Seorang kerani berputih mata selepas menanggung kerugian mencecah RM585,700 akibat terpedaya skim pelaburan tidak wujud. Ketua Polis Daerah Jasin, DSP Ahmad Jamil Razi mengesahkan kes berkenaan. Kerani bank berusia 52 tahun itu telah dihubungi seorang suspek pada 5 Oktober lepas yang memperkenalkan dirinya sebagai pegawai perunding agensi pelaburan. Suspek juga telah menarik minat mangsa dengan memberitahu pelaburan berkenaan tiada charge broker, tiada charge tersembunyi, pembinaan pulangan dengan segera dengan kos pelaburan rendah dan membawa pulangan keuntungan besar. Mangsa kemudian bersetuju dan membuat 64 transaksi ke dalam 31 pemilik akaun dengan pelbagai tujuan bagi pelaburan itu. Mangsa kemudiannya membuat laporan pada 7 November lepas di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Jasin dan memberitahu sumber kewangan untuk pelaburan itu daripada wang simpanan selain barang kemas yang dijual dan digadai untuk pelaburan tidak wujud itu. Susulan runtuhan bangunan dalam pembinaan di sebuah resort dekat Pulau Perhentian Terengganu usaha mengesan seorang lagi mangsa dipergiat. Insiden kira-kira 6 -kira pagi tadi melibatkan 7 mangsa. Bagaimanapun, menurut Ketua Polis Daerah Besut, Superintenden Abdul Razak Mohamad, empat mangsa berjaya diselamatkan. Dua daripada tiga mangsa yang terperangkap dalam insiden berjaya dikeluarkan tengah hari tadi ketika ini usaha mencari seorang lagi mangsa giat dijalankan melibatkan kekuatan 71 pegawai dan anggota pelbagai agensi kita uh, percaya hanya satu orang lagi yang dikenali dengan nama panjang ataupun nama sebenar Supardo, Suparto uh, Suparno uh, ataupun nama Suparno masih lagi berada di dalam uh, rutuhan tersebut uh. Yang selamat yang selamat yang tadi selamat yang, selamat, yang kan semua sekali enam lah enam lah yang, yang tadi dua orang tu penama adalah Ramli ataupun nama Ramli satu orang dan Jamil atau dikenali Bahlul berumur 48 dan 33 tahun berbangsa Indonesia kadang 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 mereka telah dibawa ke pusat kesihatan kesihatan di Kapur Raja seorang lagi mangsa yang rasanya di berada di tengah-tengah di floor pertama ok so dari segi teknikal kita sekarang ni kita akan buat lebih kepada tunneling lah sebab dia menerung ke dalam so teknik tunneling dan juga uh, pada masa yang sama kita akan buat debris clearance Seorang kanak-kanak berusia setahun lima bulan meninggal dunia dipercayai didera rakan ibunya di Besut, Terengganu. Ketua Polis Daerah Besut, Superintendent Abdul Razak Muhammad mengesahkan ibu kanak-kanak berkenaan telah ditahan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 31, Kurungan 1 Akta Kanak-Kanak 2001. Pihak berkuasa kini giat mengesan suspek yang masih bebas. Kanak-kanak tersebut telah disahkan meninggal dunia di Klinik Kesihatan Kampung Raja Besut. Hasil berdasar awal di Hospital Sultanah Nur Zahirah mendapati terdapat kebocoran pada usus kecil mangsa yang dipercayai menyebabkan kematiannya. Bagaimanapun, punca kebocoran itu masih belum dikenal pasti sama ada disebabkan trauma atau jangkitan kuman dan sampel telah dihantar ke makmal bagi tujuan pengesahan. Di Mahkamah Session Kuala Terengganu pula, seorang pemilik syarikat didenda RM14,000 selepas mengaku bersalah atas dua pertuduhan kemuka dokumen palsu bagi menuntut insentif program penjana kerjaya berjumlah RM85,500 dua tahun lalu. Tertuduh Burhanuddin Helmi Cik Awang, 29 tahun, turut berdepan hukuman penjara 3 bulan jika gagal membayar denda terbabit. Tertuduh didakwa memasukkan borang pengesahan pekerja program insentif pengambilan pekerja berjumlah RM40,600 dan RM44,900. Dokumen itu mengandungi butiran matan palsu senarai nama pekerja syarikat komputer miliknya sedangkan kesemua penama bukan kaki tangannya. Hakim jatuhkan hukuman denda RM6,000 dan dua bulan penjara jika gagal bayar bagi tuduhan pertama dan RM8,000 dan tiga bulan penjara jika gagal bayar bagi tuduhan kedua. 77 projek perumahan dikategorikan sebagai projek sakit dikenal pasti di Pahang. Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Akmal Nasrullah Muhammad Nasir memaklumkan turut dikesan 9 projek perumahan terbengkalai 51 projek perumahan sakit di negeri itu berjaya diselesaikan pasukan petugas khas perumahan swasta sakit dan terbengkalai TFST. Sebab itu komitmen daripada pihak KPKT melalui task force kami punya mesej kepada pihak pemaju jelas pemaju kena siapkan rumah. Kamu yang sebenarnya membuat projek tersebut daripada merancang, menjual dan sebagainya, rumah tu kamu kena siapkan. Tetapi dalam keadaan sekarang, bila rumah itu dah melewati daripada tarikh yang sepatutnya, ramai pihak terkesan termasuklah yang paling kritikal ataupun yang kita bagi tumpuan adalah kepada pihak pembeli. Beliau melawat mengadakan lawatan kerja dua projek perumahan sakit, satu ikon dan prima di Marina di Kuantan. Projek berkenaan dijangka siap sebelum hujung tahun ini. Berhubung cadangan pengubahsuaian kawasan sensitif alam sekitar KSAS melibatkan kawasan hutan seluas 514,898 hektar di Kelantan. 15 wakil penduduk, orang asli di Gua Musang bersama 5 NGO serah memorandum bantahan kepada kerajaan negeri. Pengurusi Jaringan Kampung Orang Asli Kelantan JKOAK Mustafa Alung berkata pantahan disuarakan sebagai rayuan kepada kerajaan negeri supaya tidak meneruskan hasrat tersebut. Bagi kami yang tinggal di pendalaman masa sekarang ini, Aa, kita dapat lihat yang penebangan hutan tu memberi kesan dari segi apa ancaman hidupan dia ke atas kehidupan masyarakat kami. Kita dapat lihat, kita dapat jangkakan juga yang kehilangan hutan ini nanti akan menyebabkan kacau ganggu hidupan dia ke atas manusia itu semakin mungkin semakin apa meruncing. Jadi kita tak nak oleh kerana untuk mencari pendapatan ataupun keuntungan kerajaan negeri menggadaikan keselamatan rakyatnya sendiri. Kami agak tak masuk akal lah Sebabnya kawasan hutan simpan di negeri Kelantan ni masih besar lagi, lebih kurang 600,000 hektar lebih. Yang dia nak mansuhkan kawasan sisi alam sekitar dalam hutan simpan tu lebih kurang 500,000 lebih. Kita boleh anggarkan lebih kurang 81%. Dan apabila pemansuhan ini berlaku, kawasan-kawasan hutan simpan di Kelantan ni dia akan terdedah kepada aktiviti kemusnahan yang berskala besar. Saya akan bawa isu ini kepada Menteri Alam Sekitar dan Sumber Asli YB Nek Saya telah menghubungi pada beliau supaya isu ini dipandang serius dan kerajaan pusat membantah penuh-penuhnya usaha kerajaan negeri untuk meneruskan usaha mengubah struktur rancangan kerajaan negeri. Tarikh akhir bantahan berhubung cadangan itu ditetapkan pada Sabtu ini. Bola sepak Piala AFC jaringan di penghujung aksi oleh Sony Norde memastikan pasukan Terengganu FC TFC bangkit melakar kemenangan 3-2 ke atas Talent Laguna FC dalam aksi kumpulan G. Pada aksi di Stadium binan Filipina itu, pasukan tuan rumah terlebih dahulu mengejutkan TFC apabila membuka jaringan seawal minit ketiga melalui Junior Ngong Sam. 11 minit berselang, kubu pasukan anak buah Tomislav Stan sekali lagi dibolosi The Stalians hasil rembatan kencang luar kotak penalti Griffin McDaniel. TFC pula akhirnya berjaya merapatkan jurang selepas Captain Stallion Laguna Matthew Niras tertanduk masuk bola ke gawang sendiri minit ke-33. Di babak kedua, gerakan lincah Norde meleretkan bola ke Ivan Mahmud menghasilkan gol penyamaan buat TFC untuk mengikat kedudukan dua sama. Rembatan lencong Norde pada saat-saat akhir membolehkan skuad penyu mencuri tiga mata penting di tempat lawan. TFC kini menghuni kedudukan kedua kumpulan G dengan 8 mata, ketinggalan 1 mata di belakang pendahulu Central Coast Mariners FC dari Australia. Keperkembangan Liga Super, Sri Pahang FC gagal memanfaatkan kelebihan bermain di laman sendiri selepas tunduk 2-3 kepada PDRM FC di Stadium Darul Makmur. Selaku tuan rumah, skuad Tok Gajah terlebih dahulu membuka jaringan seawal minit ketujuh menerusi rembatan deras kepah John Sherman. PDRM kemudian bangkit menyamakan kedudukan melalui Bruno Junichi Suzuki yang menyempurnakan sepakan penalti minit ke-35. Minit ke-42, Zulfahmi Abdul Hadi menghadiahkan gol kedua untuk Sang Saka Biru. Selang 4 minit, Bruno meledak gol ketiga PDRM sebaik menerima hantaran Hadi Fayyad Abdul Razak. Tuan rumah tampil mengurangkan defisit gol menerusi sepakan penalti disempurnakan Stefano Brundo. Keputusan 2-3 kekal hingga whistle penamat. Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Badlishah berkenan merasmikan bangunan Dewan Gandhi di Sungai Petani. Turut berangkat Sultanah Kedah Sultanah Malihah, Tengku Arif. Dalam titah perasmian Sultan Kedah berharap lapisan masyarakat dapat memanfaatkan dewan berkenaan selari dengan tujuan asal pembinaan sebelum ini. Pembinaan semula bangunan ini diyakini membantu menjayakan acara-acara sosial, sukan dan keharmonian masyarakat. Bangunan asal Dewan Gandhi dirobohkan pada tahun 2009 dan dibina baru dengan peruntukan 8 juta ringgit. Sebuah bot nelayan tempatan kelasi bersama lima kru warga tempatan ditahan Maritim Malaysia Kuala Kedah dalam satu rondaan op aman. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah, Komander Maritim Nur Azianti Ishak berkata, ketika pemeriksaan, semua kru dan tekong memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Bagaimanapun, pemeriksaan lanjut mendapati saiz mata pukat di bahagian keroncong yang digunakan kurang daripada 38 mm untuk menangkap ikan dan menyalahi Seksyen 8-B Akta Perikanan 1985. Bot serta hasil tangkapan dianggar seberat 4.3 tiga tan dibawa ke jeti zon maritim Kuala Kedah untuk tindakan lanjut. Tangkapan dilakukan di sekitar 5.0 Batu Notika Barat Daya Muara Kuala Kedah pada pukul 9 malam. Ayuh kita meriahkan Sambutan Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Kebangsaan 2023 bersama Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saksikan siaran langsung perasmiannya pada 11 November 2023, Sabtu, 1:30 tengah hari hanya di TV1 dan rtmclick.rtm.gov.my. Lebih ramai ahli Parlimen Pembangkang dijangka isytihar sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata ia merupakan suatu perkembangan positif dan perlu dilihat dengan sangkaan baik. Jelas beliau susulan perkembangan itu, kerajaan perlu bersedia berdepan realiti politik baru. bukan hanya empat orang ini saja tapi kita menyangkakan mungkin ya uh, lebih daripada itu yang akan uh, memberikan uh, dukungan pada PMX ya dan uh, kita mesti bersangka baik uh, di dalam dukungan yang diberikan beliau mengulas tindakan empat ahli parlimen bersatu iaitu Jeli, Gua Musang, Kuala Kangsar dan Labuan yang mengisytihar sokongan terhadap Perdana Menteri mulai tahun depan geran 200,000 ringgit akan diberi kepada pihak berkuasa tempatan PBT yang menerima anugerah penarafan bandar pintar. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan, Datuk Muhammad Nur Azman Taib, geran itu bagi membolehkan PBT terlibat melaksanakan projek atau aktiviti berkaitan pembangunan bandar pintar di kawasan masing-masing. Dengan kaedah ni, ditabih mohon memang dia dapat. Ha, kan? Jadi itu menjadikan kita boleh sebar luas satu-satu agenda tu secara tak langsung mana-mana yang dapat ni mereka jadi proud lah kan? Jadi secara tak langsung juga yang mereka yang PBT yang tak dapat lagi dia akan bersaing kerana ada satu grand peruntukan yang mereka boleh kecapi. Ha, smart City dan kita akan perkembangkan lagi lah. Bila bercakap selepas merasmikan sambutan Hari Perancangan Bandar Sedunia 2023 Peringkat Kebangsaan di Putrajaya, tiga kategori bagi Anugerah Perancangan Bandar Malaysia MUPA 2023 disampaikan pada majlis itu, iaitu Anugerah Pembangunan Mampan cemerlang Malaysia, Anugerah Penarafan Bandar Pintar dan Penghargaan Bandar Mampan. MUPA merupakan platform pengiktirafan dan penghargaan pada semua pihak berkepentingan khususnya PBT dan pemaju dalam menyediakan kualiti perkhidmatan perbandaran yang terbaik dalam lokaliti masing-masing. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menjatuhkan hukuman penjara tujuh tahun dan dua sebatan serta denda sepuluh juta ringgit terhadap Ahli Parlimen MUA Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Hukuman diputuskan selepas didapati bersalah atas empat tuduhan pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram berkaitan dana Angkatan Bersatu Anak Muda Armada. Hakim Datuk Azhar Abdul Hamid menjatuhkan hukuman penjara tiga tahun dan satu sebatan bagi kesalahan bersubahat melakukan pecah amanah, dua tahun penjara dan satu sebatan bagi pertuduhan salah guna harta. Manakala bagi dua kesalahan pengubahan wang haram masing-masing di penjara dua tahun dan denda lima juta ringgit. Jika gagal membayar denda, Syed Saddiq 30 tahun boleh dipenjara 4 tahun. Hakim memerintahkan hukuman penjara bagi pertuduhan bersubahat melakukan pecah amanah dan kesalahan salah guna harta berjalan berasingan manakala hukuman pertuduhan pengubahan wang haram berjalan serentak. Hakim bagaimanapun membenarkan permohonan pembelaan untuk menangguhkan hukuman sementara rayuan dibuat. Majlis Anugerah Perdana Belia Negara APBN 2023 Sabtu ini bakal menyaksikan 11 kategori anugerah melibatkan individu dan pertubuhan. Menurut Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli Abdul Halim, ia termasuk kategori pertubuhan, individu dan kategori khas. APBN kali ini juga akan bagi kategori individu, mereka akan bawa pulang bagi hadiah utama sebanyak RM20,000 manakala untuk bagi untuk pertubuhan belia akan bawa pulang RM30,000. Begitu juga dengan ikon belia ada tujuh kategori ikon belia mereka akan bawa pulang rm ringgit bagi kategori Johan. Beliau yang ditemui selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia berharap anugerah tersebut menjadi inspirasi kepada lebih ramai belia. APBN 2023 yang mengiktiraf usaha dan pencapaian belia pelbagai latar belakang akan disempurnakan Menteri Belia dan Sukan Henayo. 100 pelajar Institut Kemahiran Belia Negara IKBN menimba pengalaman berharga mengenai dunia MotoGP pada program Motorsport Youth Session Anjuran Persatuan Sukan Bermoto Malaysia MAM. Program menampilkan Datuk Razlan Razali dan mekanik RNF MotoGP Hibatullah Fuad serta pelumba kelas perdana Raul Fernandez. Pengalaman macam Habib juga pengalaman so, so mekanik kita kena so, sedaya upaya kena pergi ke Europe uh, tapi tak, tak ramai tak banyak yang seperti Habib yang boleh sacrifice tinggalkan keluarga duduk di Europe uh, bersorangan uh, macam rider juga kerana rider kita yang baru pergi ke Europe dah tak tahan. Ha, macam kita punya football player sama juga. Ha, mekanik pun sama. Ha, sebab dia communication yang paling uh, mustahak. Ha, kat sana kalau tak cakap Itali, cakap Spanish. Ha, itu yang paling susah. Tapi macam Habib cakap, dia boleh bertahan, dia boleh survive. Ha, uh, so saya yakin ada lagi mekanik-mekanik out there yang boleh buat begitu juga. Tak cakap tadi. Sesi itu disertai pelajar AKBN Jitra Kedah dan Sepang yang menumpukan perkongsian mekanikal dua roda. Terhadir hadir bekas pelumba negara Zulfahmi Khairuddin dan barisan pelumba muda tempatan daripada kejohanan FIM Mini GP Malaysia, kejohanan Mini Bike Malaysia dan kejohanan Mini Cup Prix. dengan misi mesti menang. Semangat perjuangan terus diledakkan dalam setiap pertembungan. Empat belas pasukan, satu sorakan. Liga Super 2023 bersama kami di RTM. Rakan penyar MFL Liga Malaysia 2023. Minat mendalam dengan keunikan rumah tradisional mendorong anak kelahiran kampung Morton Melaka bergiat aktif menghasilkan replika rumah mini. Hanya sekadar suka-suka 14 tahun lepas, wartawan Mazuri Azul mendekati tangan seni yang bernilai tinggi itu. Kreativiti serta ketelitian Basir Ali 60 tahun dengan sentuhan seni halus berjaya mengubah kepingan kayu menjadi replika rumah mini tradisional. Mengakui pembuatannya bukan mudah dan memerlukan ketelitian yang tinggi, bukan cabaran kepadanya untuk menghasilkan replika rumah mini yang kini menjadi pendapatan tetap saya tunjukkan cara-cara proses a uh, macam mana nak membangunkan walaupun kita kerja seorang tapi dia ada skill-skill yang tertentu macam mana nak dirikan tu. itu yang yang uh, orang akan terpegun kerana kerana saya buat seorang-seorang. Kalau saya buat berdua mungkin ada orang yang seorang lagi tu uh, pegang saya apa lekatkan uh, tapi ni saya kerja seorang. Jadi saya gunakan kreativiti saya tu macam mana kerja seorang tapi mampu hasilkan? Lebih 800 replika rumah mini telah dihasilkan dengan kebanyakannya adalah rumah-rumah tradisional. Antaranya rumah Melaka, rumah Perak, rumah Johor dan rumah Kedah. Yang itu saya dalam lebih kurang dalam dua minggu ke tiga minggu. Cuma kalau benda yang yang saya tak pernah buat, Benda itu akan ambil masa lebih panjang lagi. Jadi bila saya melihat saya boleh mengilham. Nah itu yang penting. Dari inovasi ingatan saya dan kebolehan saya membuat tanpa pelan. Seiring perkembangan teknologi, hasil seni ini turut dijual menerusi pelbagai platform termasuk media sosial. Ini antara replika yang dibuat oleh Encik Basir dengan sentuhan seni halus mengubah kepingan kayu menjadi replika rumah mini tradisional. Ia juga mampu menjadi sumber rezeki. Mazura Zulkifli, RTM. Berita wilayah berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.